Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu kembali dalam sesi satu hari satu soalan, insyaAllah. So kali ini kita akan bincang soalan topik electricity yang bernilai 6 markah. Bernilai 6 markah dalam silibus KSSM ataupun format SPM. 6 markah pun, kategori soalan 6 markah pun masuk dalam format KSSM yang terbaru ni lah. Okay, kita tengok contoh soalan bagi topik electricity. Okay, diagram 3 shows electrical circuit. Dia ada bab P, Q, R and S. Okay, so kita highlightkan dulu P, Q, R and S. And then the keyword yang paling penting adalah identical. And the filaments of each bulb has resistance 2 ohm. Bila dia maksud identical, bermaksud dia adalah sama. Maksudnya dia guna mentol yang sama. So rating ataupun resistance yang terlibat yang diberi dalam mentol tersebut pun sama, iaitu 2 ohm. Okay. Bila kita rujuk pada gambar rajah ni, okay, first pelajar perhatikan dia punya voltage, yeah, power supply yang dia yang diberi dalam sistem ni, iaitu 3 volt, and then ada ammeter PQ. Ni kena identify lah susunan ataupun sambungan ataupun arrangement of the bulb dalam litar. PQ disambung secara parallel, ini sambung secara parallel, iaitu selari. R and S disambung secara series. Okay. So asas ni paling penting bila kita lihat pada soalan. Okay. Soalan yang pertama dia tanya meaning of resistance. Okay. Meaning of resistance. Jika pelajar lupa, okay, pelajar refer balik equation yang Ohm's law. V sama dengan IR. Okay. Maka kita nak dapat R sama dengan V bahagi dengan I. Okay, so daripada equation ni, kita dah boleh dapat meaning dia. Okay, yang bahagi tu kita, maksud dia ratio of potential difference. Potential difference to current. Itu saja meaning dia. Yang paling mudah. Ratio of potential difference to current. Ratio tu maksudnya bahagilah. Ataupun panggil nisbah. Nisbah dia beza keupayaan kepada arus yang mengalir. Okay. Andai kata jika pelajar betul-betul terlupa tapi tak digalakkan lah. Kalau terlupa juga kita terimalah. Tapi dengan syarat. Cikgu lebih suka pelajar buat macam ni. Yang cikgu bulatkan tu. Pelajar buat. Tapi dengan syarat pelajar kena maklumkan apa itu R. Resistant. Okay, unit dia ohm. V, voltage ataupun potential difference. Unit dia volt. I tu adalah current. Unit dia adalah ampere. Okay, jika pelajar dapat buat semua ni, dapat buat semua ni, okay, baru boleh dapat markah 1. Okay, andai katalah jika terlupa. Tapi cikgu lebih suka ingat ni lah. Ratio of potential difference tu current. Okay, tu satu. Okay, soalan yang berikut dia tanya. Bila switch is on. Switch is on. Okay. Bila on maksudnya dia close circuit. On maksudnya dia close circuit. Litar tertutup. Bila litar tertutup, current flow. Current flow. Kalau ada open, litar terbuka. Bila dia kata on ataupun close circuit, maksudnya litar dia tertutup. So dekat sinilah ada aliran arus yang mengalir. Arus mengalir. Okay. So kat sini pelajar nampaklah bentuk aliran current mengalir dalam sistem tersebut. Okay. Soalan tanya, which two bulbs light up brighter? Okay. Mana mentol yang menyala dengan lebih terang? So daripada sistem ni kita dah boleh nampak dah. Jawapan dia adalah P dan Q. P and Q. Okay. Kalau soalan tanya, give a reason. Okay. Jawapan yang paling tepat untuk merujuk kepada jawapan yang kita beri, sebab soalan kata brighter. Okay. Physical quantity merujuk kepada brighter adalah current high. Means kalau current mengalir tinggi pada kawasan P dan Q, dia akan menyala dengan lebih terang. Dia akan menyala dengan lebih terang.
Tu maksud dia. Eh? Brighter istilah kepada arus yang mengalir dalam sistem tu. Okay, give a reason. Okay, macam mana kita nak tahu arus tu tinggi ataupun tidak? Eh, give a reason. Kita dapat tahu bahawa effective resistance is low. So, bila effective resistance dia low, bermaksud dia punya current mengalir adalah tinggi. Okay, kalau kita rujuk dalam sistem dekat sini. Kita rujuk pada sistem dekat sini. Asas utama, cikgu suka guna Ohm's Law punya lah. V sama dengan IR. Dalam sistem ni, pelajar boleh nampak apa yang kita tetapkan. Eh, potential difference dia pada bateri tu adalah sama. Eh, iaitu 3 volt. Eh, dia adalah tetap. Okay. So, yang bezanya adalah resistance. Kenapa resistance tu berbeza? Disebabkan oleh sambungan litar tu. Value yang diberi pada setiap bab tu adalah sama. Tapi, nilai efektif akan berubah because of the arrangement. So, dekat sini kita akan lihat bahawa jika efektif resistance dia berkurang, bermaksud current yang mengalir dia adalah tinggi. Tu sah jawapan dia. Okay. And then, bila dia tanya reading of the ammeter. Reading of the ammeter kena rujuk. Ammeter kat mana dia bagi. Dalam gambar rajah ni, ammeter tu dekat sini. Bermaksud arus keseluruhan dalam sistem. Kalau dia letak ammeter tu dekat kawasan sini, kita kena cari arus pada yang lalu pada P sahaja. Kalau dia letak sini, yang lalu pada R and S. So, bila dia letak sini, dia letak sini, bermaksud arus keseluruhan dalam sistem. Okay. So, memandangkan dia kata identical. Bila dia identical, bermaksud R dengan S ni adalah sama. 2 ohm, 2 ohm. Okay. So, total dia ni, R untuk resistance pada R dan F, total dia adalah 4 ohm. Okay. So, yang ni, bila kita buat effective resistance, kawasan yang ni, kawasan yang ni, okay, sebab dia 2 ohm kat sini kan. Okay, bila dia 2 ohm kat sini, sini pun 2 ohm, setengah tambah setengah, so RE dia akan jadi 1 ohm. Okay, RE dia akan jadi 1 ohm sebab setengah tambah setengah. So, litar baru dia, bila kita lukis kat sini, ni adalah litar baru dia. Ni cikgu lukis untuk dia punya resistance saja. Yang ni 1 ohm, yang ni adalah 4 ohm. So, kita nak total efektif keseluruhan dalam litar tu. So, 1 per RE sama dengan 1 tambah dengan 1 per 4. Kita akan dapat 5 per 4. Okay. Okay. So, maka RE adalah 4 per 5. Iaitu 0.8 ohm. Okay, hati-hati. Jawapan mesti dalam decimal places. Mesti dalam DP. Mesti dalam decimal places. Jangan biarkan jawapan macam ni. Jawapan macam ni kita tak terima. Ni kita terima berserta dengan unit. Okay, so kita nak cari berapa current yang mengalir. So, berbalik kepada Ohm's Law punya equation. Current sama dengan V bagi R. V dia adalah 3. Yang ni. V dia adalah 3. So, kita letak 3 bahagi dengan 0.8. So, bila kita selesaikan, dapatlah jawapan dia 3.75 ampere. So, arus yang mengalir pada ammeter adalah 3.75 ampere. Okey. Setakat ini saja. InsyaAllah kita jumpa lagi untuk akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.